ramai yang bertanya, ramai yang membuat surat rayuan dan sebagainya kerana mereka menganggap mereka perlu travel ataupun melakukan perjalanan untuk pergi ke pejabat-pejabat kedutaan kita. Sebenarnya tidak betul kerana setiap permohonan perlu menghantar dokumen yang berkaitan bersama-sama dengan LOU itu melalui boleh dimuat turun daripada laman sesawang kementerian yang berkaitan. Jadi mereka tak perlu pergi sendiri. Mereka hanya perlu mengisi borang melalui online. Dan letter of undertaking tersebut boleh dimuat turun bermula hari ini di laman sesawang Kementerian Luar Negeri dan juga Agensi Pengurusan Bencana Negara. Dan LOU yang lengkap perlu di-email ke Perwakilan Malaysia selewat-lewatnya 3 hari sebelum mereka berlepas pulang ke tanah air. 4 lagi agensi yang akan memuat naik LOU ataupun Letter of Undertaking tersebut dalam portal masing-masing dalam masa yang terdekat, iaitu Kementerian Kesihatan Malaysia, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Kementerian Pengangkutan Malaysia dan Jabatan Immigration Malaysia. Jadi banyak laman sesawang yang mereka boleh muat turun untuk mendapatkan letter of undertaking dan sebagainya, dan mereka boleh menghantar semula untuk permohonan untuk pulang ke tanah air. Salah satu sebab lagi yang kita perlu, yang mereka rakyat kita perlu melaporkan kepada kedutaan kita di luar negara sebelum pulang ke tanah air supaya kita boleh menguruskan mereka untuk pulang dan ditempatkan mereka di pusat-pusat kuarantin selama 14 hari yang kita wajibkan terhadap mereka. Dan kita perlu tahu berapa jumlah pulang supaya kita boleh manage kepulangan mereka dan supaya pusat kuarantin itu mampu untuk menampung kepulangan mereka.